Eh, ni ni ke yang keluar kat dalam video tu? Video apa tu? Lah video yang viral tu. Yang macam mana tu? Cuba keluar jap. Aku belum mandi, tak tuntuang, tak tuntuang. Oh, tengah tengok buku lah. Tengah cek-cek buku. Memang suka membaca ke macam mana? Terpaksa membaca lah. Jadi artis ni kena pandai juga, betul tak? Betul lah. Tapi kita pun bukan saja sebab sebenarnya tadi saya nampak ada beg untuk saya busy body. Kenapa? Apa? Tak ada. Jangan cakap tak ada eh. Jom. Sekarang kita nak tengok apa yang ada dekat dalam beg Andy. Berat gila beg dia. Saya rasa macam dalam 10 kilo kot. Tak ada lah. Kau memang kalau jalan bawa beg banyak macam ni ke? Tak, sebab banyak-banyak barang lah kat dalam tu. Macam dia lah. Jadi kita nak tahulah apalah agak yang dia bawa dalam beg ni. Ini shade. Panas kan? Macam tu lah. Jadi this one shade lah. Shade eh, tak ada apa. Okey, ni biasa lah wallet. Power bank lah macam biasa. Power bank kena ada sekarang tu. Lepas tu perfume sebab berpeluh macam-macam. Lepas tu ni duit bayar parking. RM1 Eh, kadang-kadang benda-benda ni penting lah. Kalau viral dah 1.5 juta, takkan RM1 je dalam bag. Ada lagi. Ada lagi. Oh, ada RM10. Tadi saya suka macam kadang-kadang bagi sepa-sepa duit sana sini. Sebab kadang-kadang tak tahu kan. Kadang-kadang ni tertinggal ke, nak bayar parking pun sedang macam tu lah. Maknanya ni kira duit campak-campak lah. Campak macam ni je lah masuk. Ubat. Ni sebelum bercakap dengan wartawan-wartawan, kan nanti mulut kau busuk wartawan pula macam, kenapa mulut kau busuk? Duit lagi. Lagi RM5. Orang kaya. Amin. Oh, anak buah hari tu. Bawa pergi Gizuna. Visit hari tu. Oh, bagusnya pakcik. Kadang-kadang macam tu lah. Nak layan anak buah. Gula-gula lagi. Woi, banyaknya gula kau. Gula lagi. Kau ni kena kecil manis nantilah aku rasa. Tak je lah. Tu mata. Oh, mata. Mata untuk tengok muka-muka orang yang menyakitkan hati ni, pakai ni. Oh, jadi baiklah mata. Tu CD minus one. CD. Okay. Ni CD standby minus one. Dah tu je. Okay, dah. Okay, sedap. Dah, dah. Okay, nampaknya memang macam boring lah barang-barang dia semua. Eh, dalam ni apa? Kita tak tengok lagi. Kad lagi. Macam tu je lah. Tak ada apa. Tak ada apa. Tengok IC, muka IC sikit. Memang handsome lah orangnya. Macam lama ni. 26 tahun berasal Kajang. Asal mana ni? Asal Sabah. Asal Sabah. Dia duduk kat Kajang lah. Dia duduk lah. So, kita selesai dah lah. Segment Selongkar. Nanti you kemas sendiri eh. Okay, kita gerak dulu. Okay, thank dah you. Dah lah Selongkar. All the best. Orang. Thank you. Lepas tu, aku pula kena kemas. Okay, dah. Bye-bye. Jom.